Salam sejahtera Malaysia tuan-tuan dan puan yang dihormati sekalian Denyut Nadi Suara Rakyat bergema di channel ini Tuan-tuan dan puan yang dihormati sekalian Sekarang yang paling heboh di seluruh media sosial Masih lagi tentang debat Anwar Najib Masih lagi tentang debat Anwar Najib Isu uh, Kes is king Lepas tu isu kek <laughs> uh, Jadi tuan-tuan dan puan yang suka makan kek Tahniah Uh, kerana kamu salah seorang daripada peminat falsafah uh, kek. dulu diajarkan kata Tun uh, Dat Mahadi, eh, Najib, maafkan saya. Kata Najib, falsafah itu telah diajar oleh Allahyarham Tun Abdul Razak. Uh, memang bagus, tapi itu pada waktu itu sangat-sangat bagus kerana tidak ada apa-apa masalah. Tetapi sekarang yang masalahnya menurut Anwar Ibrahim, Masalahnya ialah bila makan kek makan seorang. <laughs> Pertama, yang kedua, bila makan kek bila bagi-bagi kek macam mana pembagian kek yang sama rata? Yang pasti elit-elit politik yang tak sedar diri kata <laughs> yang akan makan banyak kek ah, sebab tu banyak kek di perut. Okey, tuan-tuan dan satu lagi isu yang menarik yang hangat diperkatakan sekarang tak lain dan tak bukan tentang pemilihan AMNO. Sebelum saya bacakan artikel terbaru ini saya pun hairan saya pun nak melahirkan rasa kehairanan kenapa perlu begitu susah sangat buat pemilihan amno kali ini selama ini yang saya tahu sebab saya memang mengikut amno daripada dulu setiap kali perhimpunan agung amno mesti saya dengar dia punya perhimpunan agung dia punya cerita ini cerita itu dan sebagainya tapi dulu senanglah mudah Uh, kalau nak buat pemilihan, okey, semua setuju. Lepas PAU, okey, kita buat pemilihan, okey, semua okey. Tapi kali ini punyalah susah banarak. Nah, uh, susah betul. Saya pun tidak tahu kenapa susah betul untuk mau ada pemilihan. Kenapa susah betul mau bubarkan? Kenapa susah betul mau tukar orang-orang yang perlu ditukar? Ah, kenapa susah mau tukar Zahid Amidi? Kenapa tu susah mau tukar Tok Matasan? Kenapa susah mau tukar Ahmad Maslan? Kenapa susah mau tukar ah, Najib Razak? Kenapa semua orang ni susah mau ditukar? Saya pun tidak tahu lah. Ah, jadi ke tukar saja lah kalau perlu. Ah, jadi tak apalah lah. Yang penting semua ikut undang-undang Okeylah lah. Kamu jangan marah. <laughs> Saya hanya tanya saja, kan? Uh, ah, janganlah marah pula kamu. Okey, kalau mahkamah Ah, mahkamah pula. Kalau ROS benarkan, so what? so what? <laughs> Kalau ROS benarkan, so what? Diam-diam jala, jangan lagi pergi uh, meroyan pula. Okey. Uh, terbaru daripada sabudin.com.net, saya nak kongsi. Dengan tajuk Sementara tarik PRU15 ditentukan oleh kabinet ten, uh, Ditentukan kabinet Apa jadi jika pindaan perlembagaan UMNO tidak diluruskan ROS Nah ini kalilah apa jadi kalau perlembagaan AMNO uh, tidak dilulus oleh ROS? Ha. Meskipun AMNO telah berjaya meminda perlembagaannya melalui satu perhimpunan agung khas uh, pada semalam, uh, semalam, kemarin yang menetapkan pemilihan parti hanya akan diadakan selepas 6 bulan PRU dilangsungkan, perkara itu masih tertakluk kepada kelulusan pejabat pendaftar pertubuhan atau ROS. Menurut Perdana Menteri Ismail Sabri Yaakob terserah kepada jabatan itu untuk menentukan kelulusannya. Ah, inilah kebaikan kita punya Perdana Menteri sekarang. Uh, apa Ismail Sabri Yaakob. Dia memang tak suka campur tangan. Harap-harap dia tak akan campur. Ah, okey. Musul itu sudah diterima sebulat suara dan selepas ini AMNO akan menulis surat kepada ROS untuk mendapatkan kelulusan katanya. Itulah dari segi prosedurnya. Kita tidak tahulah kita akan dah hantar permohonan itu untuk dapatkan kebenaran ROS terhadap pindaan itu. Kita tunggulah, kita pun tak tahu lagi ujarnya. Kata beliau AMNO perlu menghantar surat pemakluman kepada ROS berkaitan keputusan PAUHS itu dalam tempoh 60 hari. Ha. Persoalan utama di sini ialah bagaimana bagaimana jika ROS tidak meluluskan pindaan tersebut yang bermakna AMNO perlu mengadakan pemilihannya sebelum 29 Disember. Sebagaimana yang ditetapkan jabatan itu sendiri sebelum ini. Ah 29 Disember per perlu wajib kalau tidak diluluskan. Yang dirisaukan saja kerana pindaan itu dilakukan di masa kecederaan. Iaitu ketika tempo pemilihan sedang ditangguhkan selama 18 bulan Malah menteri yang menjaga ROS Iaitu menteri dalam negeri juga merupakan musuh kepada UMNO <laughs> Jika tidak diluluskan apa pilihan yang ada pada UMNO Selain akur untuk mengadakan pemilihan pada tahun ini juga nah. Di samping itu berkenaan berkaitan pindaan perlembagaan tersebut dengan tarik PRU15 Ismail Sabri menegaskan ia sama sekali tidak mempengaruhi perkara itu Bagus Ini kerana katanya penentuan tarik PRU15 perlu dibawa dan dibincangkan dalam mesyuarat kabinet terlebih dahulu untuk mendapatkan persetujuan Kata PM Tarik PRU itu ditetapkan oleh kerajaan dengan keputusan dari mesyuarat kabinet kita akan bawa dalam kabinet Sementara parti berbeza dengan kerajaan Parti pun tahu kalau ada cadangan untuk diadakan PRU Ia akan dibawa ke kabinet dan kabinet yang memutuskan Katanya lagi, kalaupun kabinet sudah memutuskan tarik Kabinet akan beri mandat kepada saya pula Untuk menasihati Seri Paduka Baginda yang di-Pertuan Agung tambahnya lagi Ditanya, uh, bila dijangka parlimen akan dibubarkan Perdana Menteri Malaysia sekarang iaitu Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata Simple je dia kata kita tunggulah Kalau saya bagi tahu maknanya semua sudah tahu awal lah katanya Agak-agak <laughs> cemas tak Presiden AMNO Ahmad Zahid Hamidi sekarang ini Of course lah dia cemas lah Mana tak cemasnya Kalau betul uh, tidak diluluskan memang mau tak mau sebelum 26 Disember mesti ada pemilihan sebab kalau tidak nah boleh jadi AMNO ini uh, satu pertubuhan yang tak sah lagi. Ah uh, jadi AMNO kena ikut juga uh, keputusan AMNO kena ikut juga undang-undang Malaysia. Ah uh, walaupun AMNO adalah parti yang terbesar di Malaysia of course tapi undang-undang Malaysia tetap undang-undang Malaysia. Ah, kita kena hormat kedaulatan undang-undang, keluhuran perlembagaan. Jadi jangan main-main. Ah, okey tuan-tuan dan puan kita harap uh, semua mereka yang bakal ditukar ini dapat uh, apa? Uh, dapat tidur lena. <laughs> dapat tidur lena, dapat minum kopi, pergi beraya dan sebagainya lah dengan baik-baik. Okey, so denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Kamu jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Dan sekali lagi peringatan daripada channel ini, Admin The Twin TV, kamu jangan lupa ucap selamat hari guru kepada semua guru-guru kamu termasuk bapak kamu yang guru. Ah. <laughs> Oke, okay, termasuklah mama kamu yang guru, mungkin apa grandparents kamu yang guru atau maci yang guru atau istri yang guru. Ah, saya nak ucap selamat Uh, hari guru kepada istri saya yang sebenarnya dia boleh jadi guru tapi dia tak jadi guru. Jadi saya ucap kepada dia selamat hari guru. At least dia jadi guru-guru kepada istri saya lah sebab itulah saya cinta dia. Okey, <tuh> dengar nadi suara rakyat bergema di channel ini. Kita jumpa lagi. Selamat petang Malaysia. Bye bye.